Noah, ni buku kamu tertinggal. Kejap, Mak. Noah. Ya, Mak. Ada apa? Boleh Mak cakap sikit? Boleh. Hari ni, Mak tak dapat nak bagi kamu duit belanja. Sebabnya, Mak tak ada duit. Nak beli barang dapur lagi. Lagipun, ayah kamu tu nak pakai duit. Tapi kan, Mak, ayah nak buat apa dengan duit itu? Entah-entah dia beli. Action. Wow! Kau ni! 3. Kau ni! Kau kenapa patuh hak aku? Jangan! Hey. Jangan buat anak macam ni! Kau ni! Tipah! Oh, tipah! Mari kau sini! Sudah! Kau buat apa tu? Kau nak duit sangat kan? Ni! Kau ambil duit tu! Saya sentuh dia! Ya korang, tengok tu, anak penagih baru sampai. Hei, anak penagih, bapak kau siap? Amroy, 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 jangan macam tu, tak baik. Nanti anak penagih ni, penagih. Kami bersimpati dengan nasib awak. Jangan mengalah, awak kena kuat. Jangan jadikan masalah ini punca awak gagal dalam peperiksaan. Lagipun, awak pelajar terbaik di sekolah ini. Kejayaan awak sahaja yang mampu mengubah nasib keluarga awak nanti. Oh ya, Anwar. Pasal tanggungan sekolah awak, awak tak perlu risau ya. Saya akan berbincang dengan kaunselor untuk selesaikan masalah awak nanti. Jangan bergerak! Kini, saya Inspektor Anwar bin Hassan buktikan kepada saya bahawa anda semua benci dadah sangat. Okey, akak-akak. Bangun! Bangun! Kami benci dadah sangat!